Assalamualaikum. Kita jumpa lagi malam ni. Isu apa? Isu KWSP. Apa cerita ni, kan? Nampak gayanya kita seolah-olah dikencing secara sistematik. Bagi pemohon yang mempunyai simpanan bawah RM100,000 boleh bawa keluar RM10,000. Bagi pencarum yang punya simpanan akaun 1 melebihi 100 apa ni 100,000 boleh mengeluarkan 10%. Kalau kawan tu ada simpan 200,000 boleh keluar berapa? 20,000. Kalau kawan tu ada simpan 150,000 boleh keluar berapa? 15,000. Kalau kawan tu ada simpan 110,000 boleh keluar berapa? 10,000 juga. Dia sama aja dua-dua tu. Dia nak ijaz ni, dia nak ijaz. Rata-rata pencarum KWSP simpanan dia di bawah paras 100,000. Di bawah paras 50,000. So kita menolak apa yang syarat-syarat yang dikenakan terhadap rakyat untuk pengeluaran EPF. Kita nak, pertama, dahlah dia bayar tu pula beransur-ansur. Dia bukan bayar one shot, bukan one off. Yang kedua, bagi penyimpan yang mempunyai akaun satu lebih daripada RM100,000, bagi dia keluar RM60,000, one off. Yang bawah RM100,000 boleh keluar RM10,000 tu pun one off. Tak payah cerita banyak nak tunggu sampai berapa bulan, 6 bulan lah apa. Apa? Masalah COVID ni nak pi sampai 6 bulan lagi. Tak payah. Setakat hari ni pun hutang-hutang tertunggak rakyat disebabkan COVID ni, masalah rakyat pun dah banyak dah ni. Depa kalau dapat duit EPF ni, bukan dia orang baru nak startkan hidup, tak. Depa nak cover balik masalah-masalah dia orang selama COVID ni. So untuk apa yang diumumkan KWSP ni, kita bantah. Kita tak nak, kan? Kita nak one off yang pertama. Yang kedua, untuk simpanan yang melepasi RM100,000 dalam akaun satu layak untuk keluarkan RM60,000. Ini dia nak bagi RM60,000 tu pada pencarum yang mempunyai simpanan dalam akaun satu sebanyak RM500,000. Kalau dia sembang macam ni, aku tak setuju. Aku punya EPF ada RM389,000. Akaun satu saja ada RM200,000 lebih. Dia nak bagi aku apa? RM20,000. Tak mau. Aku nak RM60,000. Duit aku mah. Jadi rakyat Malaysia semua, kita stand down sekarang ni. Kita tunggu Tok Najib nak cakap apa. Happy or not? Tak happy. Kena kencing rasanya. Dahlah penat menunggu. Dahlah terkial-kial. Lepas tu sistem yang dia buat ni adalah sama aja antara penyimpan pencarum yang mempunyai RM100,000 ke atas dalam akaun satu dengan yang bawah RM100,000. Lebih kurang sama aja. Total-total kau dapat lebih RM2,000-3,000 je. Banyak cengkadak dia. So, kita bantah. Start besok kita tengok macam mana. Tok Najib kata apa? Dia boleh tarik balik sokongan terhadap bajet, kan? Kalau macam ni PA buat, tarik balik sokongan terhadap bajet tu. So, fikir-fikirkan. Sekian. Wassalam. Aku tak setuju benda ni. Korang semua fikir-fikirkan. Kalau dia bagi RM10,000 tu pun, beransur-ansur. Bukan one off. Yang penting kita tekan kat sini adalah one off. So, ejah lagi. Aku bakar bagi habis semua sekali. Sekian. Wassalam.